investment holding company, DSR investment holding company, agak sinonim. Bila orang cakap DSR, yang mana yang investment holding company itu? Sebenarnya investment holding company ini adalah sebuah syarikat, syarikat sedang berhad, yang mana kita gunakan untuk pelaburan. Ini bukan baru, ini bukan kata benda baru ataupun saya yang cipta, tidak. Saya pun belajar, belajar daripada orang melalui, dan saya tengok bermula pada selepas saya keluar daripada Bafia, dulu saya kerja bank, lepas keluar daripada kerja bank saya mulakan bisnes sendiri pada tahun 2007 sehinggalah ke hari ini. Pada company saya, ISC saya yang pertama pada tahun 2007 sehinggalah ke hari ini. So this company lah yang saya gunakan untuk membeli aset-aset saya. Kalau salah, kalaulah saya tahu ketika itu investment holding company dapat memberikan penjimatan maksimum kepada saya daripada daripada property saya yang pertama, saya akan lagi saya sudah membeli melalui investment holding company. Sebab melalui investment holding company kita nampak nak set up dah kena bayar fees, lepas tu maintenance fees untuk company secretary, lepas tu audit lagi, lepas tu tax lagi kalau kita kena bayar. So empat benda perkara yang paling kurang kita perlu bayar, itu yang kita nampak. Tetapi dari segi penjimatan, penjimatan dari aspek cukai, dari aspek apa yang boleh kita belanjakan duit kita yang kita tak sedar. Siapa yang tak bisnes dia tak jelas, tapi siapa yang bisnes, ada syarikat senyap berhad, ada hantar audit tiap-tiap tahun, ada hantar untuk tax tiap-tiap tahun, so mereka akan faham apa yang saya maksudkan. So that is why investment holding company, kalau bolehlah saya nak nasihatkan hampir semua keluarga perlu ada sekurang-kurangnya satu investment holding company. Sama ada kita dengan wife kita dan anak-anak kita, itu sekurang-kurangnya amat penting. Lebih-lebih lagi apabila ia melibatkan pewarisan kita kepada aset-aset kita kepada anak-anak kita, tanpa memeningkan kepala nak bahagi sana bahagi sini. Sebab kita orang Islam ni banyak yang agak pening lah, bila jika tidak ada wasiat dan sebagainya, so pening. So melalui investment holding company, aset-aset kita terkumpul dan tersusun, dia menjadi milik syarikat dan syarikat tadi milik kita. Dia macam tu. So investment holding company is very interesting topic to discuss and very interesting part untuk kita execute sebagai investor. Dan investment holding company juga merupakan satu cara untuk kita melebarkan lagi sayap kita, mendapatkan lagi banyak peluang untuk berkembang dalam investment, property investment ini. So sekali lagi saya sering nasihatkan dan saya suka ingatkan, mulakan investment holding company seawal yang boleh. Jangan tunggu, tunggulah saya ada 10 buah rumah baru saya beli. Dan ketahuilah pada tahun 2015 ini, banking rate untuk investment holding company juga sudah pun berubah, bermula pada akhir 2014 tempoh hari. So inilah peluang kita. Teruskan, selamat belajar.